Alhamdulillahilladzi yudhaminas sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana bihi wa 'amila 'amalan shalihah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa asdaqal qailin fa in asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarril umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul jinni wal bashar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Shadaqallahul azim. Muslimin muslimat rahimahullah, pada pagi yang penuh dengan barakah ini, yaitulah pagi 4 Jumadil Awal 1432 Hijrah, marilah sama-sama seperti lazimnya kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat dan anugerah yang dipanjangkan oleh Allah taala kepada kita. Dengan segala nikmat yang dianugerahkan ini dapat membina satu kekuatan dalaman kepada kita untuk menjadikan kita sebagai manusia yang selamat dan berbahagia, bukan sekadar di dunia, tetapi sesungguhnya kita akan selamat dan berbahagia sampai kepada akhirat Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat rahimahullah, tanda Tuhan sayang dan kasih kepada kita yang paling utama, iaitulah dipilih kita menjadi manusia yang sentiasa berada di bawah bimbingan Allah Subhanahu wa taala, di mana iaitulah tanda bimbingan utamanya, iaitulah kita dibimbing melalui peringatan Allah, melalui peringatan Nabi, melalui peringatan yang dibawa oleh ulama-ulama yang muktabar di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan dipilih kita untuk sama-sama menjadi manusia yang menghidupkan raudhatul jannah, iaitulah taman syurga di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita keluar daripada rumah dan kemudian kita menuju ke satu tempat dengan matlamat kita, iaitulah untuk mencari ilmu dan kemudian mendapat peringatan, dan juga iaitulah belajar sesuatu yang baik di atas muka bumi Allah, maka kelebihan yang banyak akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sesuatu saya nak bagi satu orang kata apa, dalam bahasa mudahnya kalau kita ambil kaedah Arab, dia kata terghib, nak menggemarkan kita supaya walaupun kita ni termasuk orang yang memang dah gemar dengan majlis ilmu, dengan majlis-majlis peringatan Allah, tapi nak bagi mantap dan nak bagi kita ni istiqamah, kita bawakan pada pagi ini sebagai satu mukadimah untuk sama-sama kita hayati sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini masa saya duk selak-selak satu kitab yang bernama Fadilatul Ilmi wal Ulama,
karangan seorang ulama yang muktabar yang bernama Tuan Guru Nuruddin Marfu Al-Banjari yang masih ada sampai sekarang tuan-tuan. Dan juga boleh kita jumpa hadis ini di dalam, kalau tak salah saya, kitab Ta'limut Ta'lim yang dikarang oleh Imam Az-Zarnuji rahimahullah. Hadis ini sebagai satu hadis fadilat untuk menggambarkan kelebihan dan lebih nak memberi kekuatan gemar kepada kita supaya kita ini merasa, orang kata apa, menyesai, dan juga supaya kita ini merasa mengkelan. Kalau sekiranya kita tidak berpeluang untuk menjadi manusia yang sentiasa dibimbing melalui peringatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang itulah hadis ini, hadis yang sahih riwayat Imam At-Tabrani rahimahullah, di mana hadis ini berbunyi an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ghada ila al-masjid la yuridu illa an yata'allama khaira aw yu'allimuh kana lahu ka'ajri hajjin taman hajjatu aw kama qala shadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, apa makna hadis ini? An Abi Umamah radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu, ia berkata. Siapa dia Abu Umamah? Abu Umamah ini antara sahabat utama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau kita rajin buka cerita sahabat, kita akan kenali dengan namanya Abu Umamah Al-Bahili. Itu persoalan dia tuan. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat, namanya ialah Abu Umamah Al-Bahili. Kemudiannya qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ghada ila al-masjid, sesiapa yang berpagi-pagi ke masjid. Makna kalau dari segi harfiah dia betullah, tapi kalau makna maksud secara makmum, maknanya siapa yang keluar daripada rumah untuk menuju ke masjid. Itu persoalan dia. Tak kira waktu bila pun, bukan makna bila sebut wada berpagi-pagi, maknanya iaitulah waktu pagi saja. Tak kira lah waktu pagi ke, petang ke, malam ke, menuju ke masjid. Dan maksud sebahagian ulama hadis dia kata, bukan semestinya makna masjid, tapi iaitulah menuju ke tempat di mana hati-hati manusia dihidupkan untuk mengingati dan juga membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi waktu yang utama dia sebut masjid, pasal maknanya tempat yang paling utama untuk menghimpunkan manusia mengingati Allah, masjid lah. Itu persoalannya. Tapi bukan kata masjid saja, di mana sajalah, surau ke, macam kita kata macam pagi ni dewan ke dan sebagainya. Jadi dia menuju ke tempat itu untuk apa? Iaitulah la yuridu illa an yata'allama khairan. Dia itu satu saja matlamat dan tujuannya, iaitulah untuk menjadi manusia belajar sesuatu yang baik di atas muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macam kita mai pagi ni tuan-tuan, kita mai di tempat ini, salah satu tujuan kita untuk belajar sesuatu yang baik. Kita belajar Al-Quran, kita belajar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita belajar tasawuf, kita belajar fiqh, kita belajar tauhid. Semua itu baik, pasal apa baik? Sebab membawa kita untuk mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudiannya lepas itu Nabi kata au atau yu'allimu, ataupun mengajar sesuatu yang baik. Tak belajar, dia mengajar. Tak mengajar, dia belajar. Dua lagu itulah. Itu persoalannya. Dan pasal apa Nabi hanya sebut dua golongan ini saja? Kerana kalau kita rujuk di dalam mana-mana hadis Nabi, ataupun asal sahabat, ataupun yang pernah disebut oleh ulama-ulama, iaitulah bahawa sesungguhnya hanya dua golongan manusia yang ada kedudukan di atas muka bumi di sisi Allah, iaitulah yang pertama mu'allim, dan yang keduanya ialah muta'allim. Iaitulah orang yang mengajar, orang yang ahlul ilmu, kalau bahasa modern lah, ataupun iaitulah orang yang
belajar, orang yang download ilmu, orang yang mengangkat, orang yang apa nama, iaitulah bahawa hakikat memindah naik ilmu dan orang yang memindah turun ilmu. Jadi maknanya kalau bahasa kita, iaitulah orang yang mengajar dan juga orang yang belajar. Dua orang ni saja yang ada kedudukan di sisi Allah, lain tak ada. Sebab itu kita kena bagi masuk salah satu, tak mengajar, belajar, tak belajar, mengajar. Begitulah dalam keadaan tadi, kerana iaitulah menjadi sunnah bukan saja daripada sahabat tapi sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada ketikanya Nabi menjadi muallim, iaitulah maknanya Nabi menjadi tenaga pengajar kepada para-para sahabat. Ada ketikanya Nabi menjadi muta'allim, Nabi menjadi pelajar, belajar daripada Jibril alaihi wassalatu wassalam. Artinya iaitulah bahawa hakikat dua-dua pangkat ini ada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga turun kepada sahabat, kemudian bersambung begitulah sampai hari kiamat. Itu persoalan dia tuan-tuan. Baik, jadi sebenarnya apa nak cerita ni? Nak cerita kata siapa yang keluar daripada rumah dia pergi satu-satu tempat untuk menghimpunkan hati manusia, iaitulah untuk apa? Belajar sesuatu yang baik. Iaitulah lahu adalah baginya, yang kelebihan yang Tuhan Nabi nak sebut, kana lahu ka'ajri hajin taman hajjatu. Iaitulah pahala dan kelebihan yang dia dapat seolah-olah Allah Ta'ala anugerahkan kepada dia mendapat haji yang sempurna daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Macam haji sempurna, pada haji sempurna, haji yang mabrur. Itu dia pahala dia, sama macam haji yang mabrur pada Allah. Tapi jangan silap faham pula. Sebab kita tu faham ke kutuk, tak apa, tak payah dibuka, tak apa, dapat mengaji lah. Aku duduk mengaji seminggu sekali, seminggu dah dapat haji mabrur. Jadi sebulan 4 kali haji mabrur. Ini tak payah dibuka duit buka lah. Itu persoalan dia. Kalau lu butuh senang banyak lah tuan-tuan. Maknanya kita mengaji sudah lah. Tak usah duduk pulun. Tak boleh lah kita pegang lembu tu. Kalau lembu tu kita pegang, dia macam orang nega dengan Tuhan. Tak orang nega. Orang nega ni dia mau modai kecil semua-semua untung banyak-banyak. Tambah kalau hak jenis nega, nega hak jenis yang paling nak modai, modai tu kecil semua-semua, untung semua-semua, macam orang nega barang rusuk. Nega kita kata kalau bahasa kalau belah tempat dia pekelin betul ya. Berarti itu marah semua-semua tu yang kita tegak nak jual. Saya baru ni biar mesin basuh ada mereka main ambil di rumah. Dia basuh lama lah. Dan main ambil kita ingat kot mahal. Dia bawa timbang buat semua. Tentu dia bagi 5 kupang. Main jajah jual. Tak apa aku. Kamera ni rumah yang buruk aku. Tak apa. Tak ada pinggir berapa anggil. Tak tahu lah. Ni mereka. Yang ni pun aku tu. Kalau kita kata, kita dengar-dengar hati fadilat, tak apa, tak dibuka, tak apa lah. Kita main mengaji dapat haji mabrur, orang senang banyak, tak apa. Jadi kira orang kata apa, toki dengan Tuhan, dia mau maknanya amal ibadat sikit, tapi mau kelebihan banyak. Dah, bukan maksud dia lah betul. Yang kita maksudkan di sini ialah bahawa hakikat Allah Ta'ala nak menggambarkan kepentingan ilmu, nak menggambarkan kelebihan orang yang sentiasa duduk di dalam majlis ilmu Allah Subhanahu wa taala yang dihabar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apapun kita yakin apa yang disebut oleh Nabi, kerana Nabi wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyul wuha. Nabi tak cakap atas nafsu, tapi semuanya program Allah Taala. Itu persoalan dia. Maknanya kita yakin apa yang kita buat, kelebihan yang akan diberikan oleh Allah, itulah yang akan kita dapat pahala. Pahala haji yang mabrur daripada Allah. Jadi
siapa? Kalau kita tanya balik, Nabi samakan orang yang keluar daripada rumah dia untuk duduk dalam majlis ilmu Allah ini sama dengan iaitulah pahala hati yang mabrur. Jawapannya ialah persamaannya. Contoh yang paling besar ialah haji itu melengkapkan arkanul Islam, rukun Islam. Haji yang mabrur tu, contoh kita dah mengucap syahadah, okey, baik, alhamdulillah. Lepas tu sembahyang, raih, cantik dah. Lepas tu puasa pun raih, cantik dah. Zakat cukup haul, cukup besar, kita pun buat keluar dah. Jadi maknanya satu saja lagi, iaitulah haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat haji tu, alhamdulillah, sempurnalah Islam dia di atas muka bumi Allah. Habis? Kalau ilmu pula pasal apa? Ilmu pula maknanya dia menjadi syarat untuk Allah Ta'ala terima amalan Islam kita. Kalau sekiranya tak ada ilmu, kita buat amal ibadah kita tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik itu kalau bukalah syarat sah ibadah mana pun. Contoh syarat sah sembahyang. Salah satu syarat sah sembahyang apa dia? Ma'rifatun kaifiyatish shalah. Kena tahu cara-cara dan kaedah. Kalau tahu ikut saja, betul dia buat betul. Kalau dah mula sampai habis takbir betul, Fatihah betul, bagi salam betul, tapi dia tak mengaji dan dia tak tahu syarat mazmum dia, dia tak faham. Itu senangnya kita jawab dalam keadaan tadi, kerana bukan saja sekadar kita boleh sebut, tapi ada hujah dia. Saya ingat lagi masa di pondok dulu sampai satu kitab. Kitab ni nama dia Matan Zubat. Dan mengaji Matan Zubat ni seronok tuan-tuan. Pasal daripada mula sampai habis semua syair saja. Tok Guru karang kitab dalam bentuk syair. Mukadimah dia pun syair, isi dia pun syair, dan khatimah dia pun syair. Matan Zubat ni kita hafal. Itu persoalan dia. Jadi memang hafailah, tapi mailah ni dia lupa banyak. Biasalah, betul-betul keadaan. Jadi bila mai kita undang umur berguih dengan masyarakat, satu kesan masyarakat dalam keadaan tadi, dia maknanya banyak menghilangkan perkezaan keadaan yang ada kepada kita. Tapi ingat lagi dua tiga rakap yang disebut oleh Ibn Ruslan. Salah satunya kait dengan kita sebut kesan. Apa dia? Ibn Ruslan sebut, wa man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Jadi dia kata apa tuan-tuan? Dia kata waman bi ghairi ilmin ya'malu, dan siapa pun bi ghairi ilmin ya'malu. Dia beramal tanpa ilmu. Dia buat amalan tanpa ilmu. Amalan bila amalan Islam, hak yang kita kata ibadah yang kita nak buat kepada Allah Taala ni, tapi tanpa ilmu, a'maluhu mardudatun, amal ibadahnya tertolak, la tuqbal, tidak akan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang tu yang dituntut kita mengaji sungguh-sungguh tu pasal nak bagi sah amal ibadah yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengaji fiqh nak bagi sah amalan. Kita mengaji akidah, kita nak mengaji tauhid, nak bagi sah akidah. Kita nak mengaji tasawuf, kita nak bagi sah persembahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, presentation kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah, syukur kita tuan-tuan muslimin muslimat rahimahullah, kerana sekali lagi Allah Taala hidupkan mata hati kita. Kita tergolong di kalangan manusia yang dapat menghidupkan majlis yang penuh barakah ini di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam, cukuplah sebagai satu mukadimah. Kita sambung perbicaraan kita pada pagi ini, iaitu lah kita Riyadhus Salihin yang diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, untuk menjadi pedoman kepada kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi manusia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi kita nak sambung ke mana tuan-tuan? Kita nak sambung muka surat 4. Di mana kita masih membincangkan
bincangkan apa yang pernah disebut dahulu di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga di dalam firman Allah Subhanahu wa taala. Dalam kuliah kita yang terakhir dahulu, iaitulah kita membicarakan sepotong firman Allah, iaitulah daripada surah Yunus. Iaitulah panjang cerita dia. Kalau kita terjemah begunilah, sahnya perumpamaan hidup dunia seperti hujan yang telah kami turunkan daripada langit, maka mesralah dengan tumbuh-tumbuhan bumi dari apa yang dimakan oleh manusia dan binatang. Sehingga apabila bumi telah cantik berhias, penduduknya menyangka bahawa mereka menguasainya. Terlebih panjang kita baca dengan bingung tu yang dia punya orang kata apa terjemahan dia. Maksudnya yang kita ambil dulu sinopsis dulu untuk kita bagi tahu sebelum kita masuk stesen kita pada pagi ini, iaitulah bahawa hakikatnya ini panggil manusia. Yang Allah Ta'ala nak gambarkan, Allah Ta'ala ni yang cukup cantik, bagi cukup lawa, dan bumi ini Allah Ta'ala sediakan semua keperluan untuk siapa dia? Manusia yang akan melihat muka bumi ini. Tapi yang jadi masalah, bila manusia dia duduk di muka bumi, dia boleh orang kata apa pegang, dia boleh orang kata apa, maknanya ambil manfaat daripada apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka mula lupa diri. Mereka kata mai daripada depa, bukan mai daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang ni yang jadi satu masalah. Maka dengan sebab itulah bahawa hakikat itu persoalan yang paling penting. Maknanya kalau kita mengaji tasawuf, Imam Al-Ghazali menjadikan sasaran utama yang disebut sebagai yang menjadi penghalang kepada manusia nak sampai kepada Tuhan ialah dunia. Yang tu persoalan dia. Banyak tu kalau kita buka kitab Minhajul Abidin ataupun Arba'in fi Usuluddin. Arba'in fi Usuluddin ni orang Melayu jangan ngaji. Pada kitab ini kita harap kita rajin mengaji Minhajul Abidin lah. Itu pun terjemahan. Boleh jumpa karya Imam Ghazali ini, dia sebut dalam Minhajul Abidin pun dia sebut, Arba'in fi Usuluddin pun dia sebut, iaitulah maknanya dia masukkan di dalam. Kalau kita mengaji Minhajul Abidin, nak bagi sikit gambaran tuan-tuan, Minhajul Abidin maknanya tata cara ataupun kalau kita kata bahasa lah kurikulum untuk kita nak buat ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam tu dia nak cerita, iaitulah bahawa hakikat maksud orang yang buat ibadat ni, orang yang nak berjalan menuju kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi bila menuju kepada Allah, ingat senang dah nak pergi sampai ke Tuhan. Bukan dia senang, halangan banyak. Yang tu dia sebut aqabah. Dalam bahasa tasawuf dia panggil aqabah. Aqabah tu halangan ataupun kita kata cabaran ataupun onok dan buri yang menghalang untuk kita sampai kepada Allah. Dan dalam Minhajul Abidin dia cerita aqabah-aqabah. Apa dia? Aqabah wala dia sebut aqabatul ilmi. Halangan wala ialah halangan ilmu. Kemudiannya apa halangan kedua? Aqabatul taubah, halangan taubat. Boleh buka lah kita Minhajul Abidin, boleh tunjuk tak lagi. Boleh buat perempuan nama mukhalaah. Kita hari kita mengaji ni kita ada mukhalaah. Kita juga boleh balik kata bubuh bed sengah. Berarti main minggu sempat main pula. Tak boleh, jangan lagi kena mukhalaah. Bau kecai kan tu. Tu saya ingat lagi masa saya perempuan duduk dengan cilu ada sorang. Tok bubuh apa nama saya lupa. Lama lah cerita ni. Dia murai kat satu ketika apabila disebut macam contohnya kita ni dari segi contoh Nabi SAW. Nabi ni yang kata Nabi ni bukan sekadar diri dia memberi manfaat kepada kita, kehidupan dia memberi manfaat kepada kita, nama dia pun memberi manfaat kepada kita. Tak mana pula kata nama memberi manfaat. Manfaat nama Nabi kita boleh ambil yang tibar kupasan nama Nabi SAW, huruf yang membentuk kalimah nama Nabi itu untuk kita ambil kelebihan. Apa dia? Contoh nama Nabi ialah Muhammad. Min ha min dal. Di mana Muhammad tu ada manfaat untuk kita ambil keadaan itu. Contoh nak bagi kekayaan ilmu, okey, kita ambil huruf min yang pertama. Min yang pertama ialah mukola'ah. Kena buat ulang kaji.
ngaji ni kena ulang ngaji, kena balik buka pula asal lagi. Ha? Bukan boleh tak balik buka, tak boleh buka minggu lepas main pula. Lagu tu lah. No? Jatuh sebut lagu lah. Boh lah. Okay? Balik biar puluh hati yang lari. Lepas tu sampai bed tu juga main. Dah berlaku pun tapi sempat. Kantor keluar daripada bed. Dia ambil kantor masuk juga. Ha? Ha, dia kena buka lah. Ha, dia kena mutalaah. Baru boleh, baru letak. Itu satu. Lepas tu, lepas mudah mutalaah, lepas tu huruf ha. Ha, nombor dua ha. Ha tu ialah hafazah.